Sekarang kita nak buat challenge 2 orang untuk RM10. So kira dalam seorang tu RM5 lah. Dan tengok siapa punya makanan lagi berbaloi. Rule dia benda tak boleh lebih daripada RM5. Okay, lepas tu kena ada air. Makanan berat kan? Makanan tak kisahlah. Tak kisah. Asalkan siapa lagi berbaloi dia menang. Challenge start now. Dan berzat. Yeah. Abe.
Betul. So dapat diskaun lagi kan. Okay lah. Sikit je. Okay. Sebelum kita orang habiskan video ni, kita orang nak apa ni, bagi nasihat sikit lah. Okay, pesanan daripada penaja. Penaja. Di bulan Ramadan yang mulia ni, kalau boleh, moderate juga. Di bazaar Ramadan, bazaar juga. Tapi, beli tu ikut kemampuan lah. And, beli jangan, apa ni, macam, jangan berlebihan lah. Sekarang beli banyak, memang beli tak banyak makan lah. Lala tak makan bazi lah. So kalau ada berlebih, kalau berlebih tu bagilah orang jiran kan. Tak tahu dia nak ke. Okay lah. Okay, tu je Victor. Okay.